undi diterima dan ditolak. Setelah memandang kertas undi, KP mempaparkan kepada EMU dan menyuarakan keputusan. Kertas undi dimasukkan ke dalam dulang calon yang berkenaan jika kertas undi bertanda dengan jelas dan pilihan dibuat kepada seorang calon sahaja. Kertas undi yang lain dimasukkan ke dalam dulang undi ragu. EMU harus memantau dan memastikan bahawa keputusan yang disuarakan oleh KP adalah betul, kertas undi dimasukkan ke dalam dulang yang betul, prosedur di atas diulangkan sehingga tiada lagi kertas undi dalam dulang belum dikira. KP menunjukkan dulang belum dikira kepada EMU. EMU memastikan bahawa tiada kertas undi tertinggal dalam dulang. Sekian, terima kasih. Untuk modul lanjut, sila tekan butang teruskan ke modul lanjut.